Saya kopi teh nama gua tadi. Oh, wah, panjangnya. Hai kakak yang mau masuk, kakak boleh share dulu kak. Hai. Saya lupa nak pin. Hai kak Firaya, hai kak Siti Hafsa. Naik kan bawa pin ni? Naik kan pin? Hai kak, kakak boleh share dulu kak. Hai kak Erin. Hai, assalamualaikum. Hari ni kita live macam biasa dekat Mas Anwar BBU. Kenapa gelap? Dekat Mas Anwar BBU, Bandar Baru Baru Udah. Okey kak, kedai kita buat operasi macam biasa dari 10 pagi hingga 6.30 petang. Ha, kalau kak nak datang walk-in pun boleh, nak beli online pun boleh, tak ada masalah. Kat bawah ni kita ada pin nombor Aisyah kak. Ha, kalau sebarang pertanyaan apa-apa pun, kak boleh je WhatsApp Aisyah kat bawah. Hai kak Firayan. Hai, assalamualaikum kak. Waalaikumsalam. Hai kak Fira, hai kak Ika. Kak boleh share dulu kak? Ah, kak boleh share dulu. Nanti kita start. Ah, hari ni harga kita RM293 dah termasuk upah. RM293 dah termasuk upah. Okey kak, hari ni kita akan tunjuk banyak barang-barang yang istimewa ni. Ha. Okey, hari ni akan nak tengok yang mana-mana pun akak boleh je WhatsApp, boleh je komen kat bawah. Nanti kita akan reviewkan lah. Yang mana akak nak tengok, nanti kita akan tunjukkan untuk akak. Untuk kak Wafai, Wafai Z, ada dengan tangan bajet RM500 tak ada kak. Wah kak Wafai Z, kita tak ada bajet RM500. Kita ada yang dalam RM1,000 gitu Kita ada dalam RM900 ke atas lah. Hai Kak Dewi, review rantai tangan Love. Yang ni eh Kak? Boleh. Oh sakit mata lah. Okay, ni kita ada rantai tangan Love. Yang ini kita ada rantai tangan Love. Beratnya 6.56, panjangnya 17 ke 18 cm. Sebab kita ada hujung ni, kita ada ring. Hujung ni kita ada ring dia. Kat sini kita ada 3 Love. Dia warna beza-beza tau kak. Kita ada gold, rose gold dan warna chrome. Kalau kak tak nak, tak suka ada warna chrome, warna rose gold, kita boleh jadikan gold semualah. Gelak kau. Gelak tak? Kita boleh jadikan gold semua kalau kakak tak minat ni. Kalau kakak tak minat ada warna chrome dengan warna rose gold, kita boleh jadikan gold semua. Harganya hanya RM1,922 akak. Harganya RM1,922 sahaja. Yang ini dia padu juga akak. Kalau kakak nak buat basah, insyaAllah tahanlah. Dia jenis apa ni, rantai jenis saw, saw yang kecil tu. Okey kak, beratnya 6.56, panjangnya 17 hingga 18 cm, boleh pakai. Harganya RM1,922. Kalau akak berminat, akak boleh lock je kat bawah LOCK 1922. Kak Mira, ni yang lelong or prelo ya? Kita ada lelong kak, prelo pun tak ada stok. Yang ini yang baru Kak Mira. Ni yang baru. Akak kat sini kita nak bagi tahu, akak kena hati-hati kak tahu. Kalau ada yang harga emas lelong semua tu, itu yang bukan kita punya. Yang itu scammer kak.
Kalau ada buat nama atas akaun persendirian tu, itu scammer. Kita hanya ada akaun syarikat sahaja. Pastikan akaun syarikat eh kak. Kalau akaun persendirian tu atau personal tu, bukan. Itu scammer. Okay, next kita ke barang yang seterusnya. Berapa harga masa ni? Hari ni Kak Farah harga RM293 dah termasuk upah kak. RM293 dah termasuk upah. Nak tengok ada tanggapan RM200 ni boleh kak. Ni kak untuk Asfazira. Kita ada yang ini. Rantai tangan Pandora. Beratnya 6.18. Panjangnya 18.5 cm. Harganya RM1,810 agak. Harganya RM1,810. Rantai tangan ni Pandora ni dia padu juga kak. Boleh buat basah. InsyaAllah tahan. Kat sini pun kita ada charm. Senang big juga. Bolehlah kak beli satu set sekali. Yang ini harganya RM1,810. Kalau kak berminat kak belok je kat bawah. 1810. Yang ini kalau panjang kita boleh potong juga kak. Kita boleh potong ikut saiz tangan kak lah. Tapi dia kena lebihkan sikit lah kalau kak nak letak beads atau charm. Kena lebihkan sikit daripada rantai tangan biasa untuk kita sediakan ruang beads dan charm. Kalau kak berminat kak belok je 1810. Hai kak Manu, rantai tangan ekor kucing tak ada kak. Maaf kak Manu, rantai tangan ekor kucing tak ada. Kak tadi tanya boleh. Banyak sangat. 16.5 cm boleh tak? Yang mana tu? Ni tadi. Kat Dewi tadi. 16.5 boleh kak? Boleh potong kak yang ni tadi? Kat Dewi tadi yang ni boleh potong. Ada bengal katia tak ada stok kak Zurina. Maaf kak. Bengal katia kita tak ada stok. Hasis ada cincin saiz 21 harga bawah 1000. Saiz 21 harga bawah 1000. Kejap ya kita tengok. Kalau 21 kita tak ada kat sini. Kat bawah ada ke? Boleh tak? Kejap ya kak untuk kak Siti, kak Siti Fatimah nanti kita tengok eh yang saiz 21. Kita cuba checkkan untuk akak. Nanti kita bawakanlah kalau ada. Aisyah Rizlan, ada tak suruh paku bajet 300 macam skru? Kalau skru kita tak ada, kita ada paku biasa je kak. 300. Cik ambil yang kita ada yang ni kak Aisyah. 1.19. Yang ni paku biasa je. Skru eh. Yang ni skru. Tapi ada yang paku biasa. Yang ni skru kak. 348 kak Siti, kak Aisyah. Kita ada yang ni. 348. Dia skru. Dia skru. Tapi dia skru atas ni dia sampai sini je. Skru. Okey lah. Sebab sini ruang untuk telinga kita kan. Yang ini 1.19 harganya RM348 Kak Aisyah. Kalau Kak Aisyah berminat, akak boleh lock je 348. Tanya dulu boleh Kak? Baik Kak Dewi, welcome kejap tau. Berapa harga masal ini? Hari ini Kak Farah harga RM293 dah termasuk upah. Harga RM293 dah termasuk upah untuk akak-akak yang baru masuk. Harga kita RM293. Sis, kedai masak arwah ni sebaris dengan Muaz kan? Haa kak, betul. Kak Ain Azwar, betul kak? Kita di hujung sekali. Dekat Al-Ikhlas tu. Al-Ikhlas Gadget. Betul kak? Akak boleh datang jawain kak. Kalau akak nak datang, boleh jawain. Boleh tengok barang depan mata, boleh lebih puas hati. Kedai kita hari-hari buka kak. Okey Kak Dewi, saya terkejut boleh. 1 gram harga RM295. Salam. Sejuk. Ni. Lagu. Ada tak dalam tali mesin anggaran 865 gram. Kita ada mesin yang ni kak. 9 gram lebih tak silap. Kak Farah Anib, kita ada yang ini, beratnya 9.10, panjangnya 52 cm, harganya RM2,666 agak. Harganya RM2,666, panjangnya 52 cm.
Ah, panjangnya 52 cm. Okey, kat mana kejap ya? Okey, yang ni padu. Ah, yang ni rantai mesin ni dia padu juga kak. Ah, yang ni padu bolehlah buat basahan. Kalau 45 cm kita tak ada kak untuk akak. Untuk akak Farah kita tak ada yang 45 cm. Kita ada 52 cm sahaja. Kalau yang ni akak boleh buat basahan lah. Beratnya 9.10, panjangnya 52 cm, harga RM2,666 sahaja. Untuk akak Manu, sorry. Akak Manu tengok yang hantar spek tadi kan. Sorry akak Manu, terlepas. Yang ini akak, beratnya 8.75, panjangnya 17 cm akak. Panjangnya 17 cm, harga RM2,563 akak. Di hujung ni kita ada love. Di hujung ni kita ada satu love. Di hujung ni kita ada satu love gantung. Yang jenis bulat macam ni. Kalau yang ni kalau nak potong pun boleh kak. Tak ada masalah. Nak potong pun boleh. Tak ada masalah. Kita ikut saiz tangan kak lah. Kalau tak muat kita kena tambah ring lah hujung ni. Panjangnya 17 cm. Harganya RM2,563 kak. Harganya RM2,563 sahaja. Kak, kalau trade-in ambil barang baru boleh ke? Boleh je Kak Liza, boleh. Nak tengok cincin, boleh Kak? Cincin mana satu? Mari saya tunjukkan. Kak nak tengok saya berapa? Nak tengok cincin yang mana? Saya tunjuk je cincin mana-mana. Okey, yang ni Kak Cahaya. Yang ni kita ada cincin minimalis. Dia jenis corak love-love macam tu. Love dot, love dot, dot. Macam tu. Beratnya 1.38. Saiz 16. Harganya RM404 sahaja kak. Harganya RM404 sahaja. Yang ini boleh resize juga kak. Boleh kecilkan dan boleh besarkan. Nanti kita kira harga selepas resize. Kak Cahaya, yang ni kita boleh resize. Kita ikut saiz akak lah. Akak pakai saiz berapa, kita boleh adjust size. Dan kita kira harga selepas resize. Okay kak, kalau kak berminat, kak boleh log je kat bawah. RM401 RM404 sahaja. Allah, okay kak, kejap ya. Akak, akak mana tadi? Akak Farah, akak Farah log. Okey kak, akak boleh screenshot. Cepat kak. Dah hantar dekat Aisyah. Okey kak, cepat kak. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cekek. Amir cekek tak ada hari ni. Tapi dia ada masuk. Hai Kak Aisyah. Okey kak, dah ke? Kak Nurul Syafiqah, cincin saiz 23 atau 24 ada ke? Saiz... Sebenarnya untuk saya 23 atau 24 tu susah sikit. Tu ambil cekik dah masuk tu. Ada. Tapi kita kena buat saiz akak. Kalau saiz 23 atau 24 kita kena resize. Akak tadi, kat mana tadi tanya? Dah, okey kak. Thank you Kak Ira. Nanti akak WhatsApp je Aisyah ya. Hai Kak Siti. Waalaikumsalam. Kak Siti Nuda. Ada tak rantai tangan untuk baby? Ada kak? Rantai tangan untuk baby? Sekejap, tapi kita tak bawa kat sini. Kejap ya kak, kita pergi ambil. Untuk Kak Azlina, kita pergi ambil sekejap ya. Cute cincin love. Ya kak, cute. Untuk akak tadi yang tanya saiz. Saiz berapa cincin? Saiz 21. Kita ada yang ni kak. Kita ada yang ini beratnya 3.81, saiz 22, harganya RM1,116. Untuk akak, mana tadi sekejap ya, saya cari untuk akak tadi yang saiz 21. Kita ada ni, Kak Siti Fatimah. Kita ada yang ini kak, saiz 22, boleh kecilkan jadi 21 kak. Nanti kita kira harga selepas resize lah. Beratnya 3.81, harganya RM1,116. Kalau akak berminat, akak boleh log je kat bawah. 1116. 1116 tu. Apa tu? Segram kita harga 293 kak.
Lek ke nak ke Nur Azlina? Untuk akak tadi juga yang tanya saiz 23 atau 24, kita boleh juga yang ni. Ah, yang ni boleh besarkan juga. Sebab kita tak ada saiz yang dah yang besarlah. Tak ada saiz yang 23, 24. Ah, ni paling besar 22, kena resize juga. Ah, kena resize juga untuk yang ini. Untuk akak tadi yang tanya saiz 23, 24. Untuk akak Nurul Syafiqah, ah, kita ada yang ni. Kena resize juga. Kalau yang lain tu semua kecil-kecil kak. Assalamualaikum kak Siti Maimun. Waalaikumsalam kak. Selamat tengah hari. Okay, next kita ke. Tadi akak tu tanya pun. Yang. Okay, next kita ada cincin bulan rotan. Yang ni kita ada cincin bulan rotan Fashion Fendi. Oh, yang ni ada satu lagi. Yang ni satu lagi kita ada saiz 20. Yang ni pun boleh besarkan juga. Jadikan saiz 21, 22, 23. Ah, yang ni beratnya 3.45, saiz 20. Harganya RM1,010 akak. Harganya RM1,010 untuk akak-akak yang cari tadi saiz besar 22, 23. Kita boleh resize yang ni, jadikan satu jadikan saiz akaklah. Harga sebelum resize RM1,010. Ah, yang ini fashion apa tu? Eco Mermaid eh. Ah, abang cakap Eco Mermaid. Betul tak, Mei? Okay, next kita ke. Untuk akak yang cari yang tentang baby tadi, kita ada yang ni kak. Kak Nur Azlin tadi. Kita ada papan pasir Azlina eh. Untuk Kak Nur Azlina, kita ada yang ni. Papan pasir beratnya 3.14, panjangnya 12.5, harganya RM920 akak. Harganya RM920 akak. Ah, yang ni jenis kosong ya kak. Yang ni jenis kosong. Kalau kak buat basahan, kena hati-hati sikit lah. Ha, sebab budak biasa je suka gigit je. Ah, kalau kak berminat, kak boleh lock je RM920. Kalau kak nak panjang lagi, baby biasa 10-11 gitu lah. Ah, yang ni okey lah. Kalau nak kena potong, nanti kita kira harga selepas potong. Okay, kalau kak berminat, kak boleh lock je RM920. LOCK RM920. Okay, satu lagi kita ada bangle. Yang ni bangle baby yang boleh laras ni. Haa, yang ni yang boleh laras. Allah, sangkut. Kenapa dia kena? Oh, dia sangkut dengan tali. Okey, yang ni bangle baby yang boleh laras, beratnya 1.50, harganya RM439 agak. Ah, kat sini dia ada corak-corak bunga ni. Ah, corak bunga, kita ada corak bunga kat sini. Ah, kalau kak berminat, kak boleh lock juga kat bawah. Yang ni boleh laras lah. Boleh kecilkan, boleh besarkan. Kenapa dia sangkut ni? Ah, gitu. Ah, ni. Boleh besarkan dan boleh kecilkan. Okey, untuk Kak Halipah. Halipah, gelang saus. Gelang saus tak ada kak? Maaf kak, gelang saus tak ada stok. Cuma kita ada yang ni je. Ni saus juga kan? Fashion. Kita ada saus fashion ni je kak. Ah, untuk Kak Halipah tadi, kita ada saus fashion ni. Beratnya 21.94, panjangnya 18.5, harganya RM6,428 kak. Ah, yang ni dia separuh padu kak. Haa, kalau akan orang sahan ni, insyaAllah tahanlah lebih lama. Tahan. Haa, dia tahanlah. Haa, jenis fashion. Yang ni juga design STM. Ah, yang ni design STM. Susah tau nak dapat design STM ni. Ada setengah kedai dia kira harga special item. Haa, kita kira harga sama je kak. RM298. Beratnya 21.94, panjangnya 18.5, harganya RM6,428 sahaja kak. Ah, harganya RM6,428 sahaja. Okay, next. Rantai leher bajet 1K ada ke? Eh.
Bajet 1K sekejap eh kak. Kita tengok. Oh, jangan tu. Okey, akak nak tengok rantai leher bajet 1K. Kita ada yang ni agak. Eh, ni berapa? Ini 2. 1000 yang ni. Okey, kita ada yang ni agak. Kita ada gajah licin beratnya 6.13, panjangnya 60 cm, harga RM1796 agak. Harganya RM1796 agak. Ah, yang ini panjang agak. Ni boleh sarung je. Ah, yang ini agak boleh sarung je. Tapi dia kosong lah, bukan jenis padu ya kak. Yang ni jenis kosong. Kalau kak nak berpasar, kak kena hati-hati sikit lah. Kena lebih hati-hati dan lebihkan penjagaan sikit. Harganya RM1,796 sahaja. Panjangnya 60 cm. Harganya RM1,796 sahaja. Kalau kak berminat, kak belok je. RM1,796. Akak Halil kemarin rantai tangan paperclip ada kak? Maaf kak, rantai tangan paperclip pun dah tak ada stok. Dah habis. Kak Halil maaf, rantai tangan paperclip dah habis stok. Kak Noti ni, nak resize cincin berapa ya? Dari size 12 ke 14? Dari size... Cincin akak sendiri ke? Kalau cincin akak sendiri, akak kena cuba bawa kat kedai dulu. Nanti kita tanya kat tukarlah berapa harganya dan berapa casnya. Nanti kita cuba check kan cincin macam mana. Kak, kenapa ni? Hai Kak Jamilah Tun. Cincin saiz 22, 23. Bawah 1K tak? Ada tak? Ada yang ini je Kak, paling ringan. Untuk Kak Jamilah Tun tadi, saiz 23. Tapi yang ni kena resize lah. Ini saiz 20. Kita kena besarkan, jadikan 22 dan 23. Tapi mungkin lebih sikit lah. Mungkin dia akan naik sikit dalam 1000 lebih. Sebab yang ni pun dah RM1,010. Kalau bawah 1000 kita tak ada kak untuk saiz 22, 23. Kita ada yang ini sahaja kak. Kak Suzy Popo, rantai leher sebelah gila-gila berapa? Ni ya kak, rantai leher bubuk. Ni Kak Suzy ni rantai leher bubuk, beratnya 6.70, panjangnya 52 cm, harganya RM1,963 agak. Yang ni jenis kosong agak, dia bukan padu. Kalau yang apa tadi padu eh? Oh, mesin je padu. Mesin dengan tulang beluk. Tulang beluk belum review lagi. Yang ini kosong, beratnya 6.70, panjangnya 52 cm, harganya RM1,963 akak. Harganya RM1,963. Kalau akak berminat, akak boleh lock je ke bawah 1963. Yang ini paras-paras dah ada kak. Yang ini paras dah ada. Ini paras dah ada. Kalau yang 60 cm tadi gajah licin, yang tu boleh sarung je. Yang ni di atas sikit daripada 60 cm tadi yang gajah. Salam sis, cincin tu harga berapa? Yang mana satu Kak Azizah? Yang mana satu Kak Azizah? Antai. Yang ni kosong Kak Yan. Yang ni kosong Kak Yan. Kak Yan murad yang ni kosong. Yang mesin Kak Suzy, kalau yang mesin tadi. Oh ni, sorry Kak. Saya baca ya. Oh, yang ni tulang belut. Sorry kak, tersalah review. Yang ini tulang belut, beratnya 6.95. Tak nampak eh. Yang ni 6.95, panjangnya 58 cm, harganya RM2,036 akak. Harganya RM2,036 akak. Yang ini bukan mesin, yang ni tulang belut. Yang ni tulang belut, dia padulah. Kalau kan nak buat basah, insyaAllah dia tahan. InsyaAllah tahan. Kenapa ni? Okay, yang ni tahanlah kalau kan nak buat basahan. Harganya RM2,036 sahaja kak. Tapi yang ni tak boleh sarung terus. Yang ini tak boleh resize. Tak boleh sarung sebab dia pendek sikit.
Antara leher mesin dia 0.3, panjang 45 cm. Sorry kak Noti ni, kalau rantai leher mesin 45 cm, kita tak ada stok. Kita ada kawan tadi 52. Kita ada yang 52 cm je. Lebar dia 0.2. Kita ada yang ni je kak, 9.10, panjangnya 52 cm, harga RM2,666 kak. Kalau 45 cm kita tak ada, dah habis. Hai Akak Ritami, selamat siang. Selamat siang. Rantai tangan, rantai padu bajet RM2,000 ada. Bajet RM2,000. Kita ada yang ni, rantai leher mesin dengan rantai leher belut Akak. Untuk Akak yang murah, kita ada mesin dengan belut. RM2,036 dengan RM2,666 Akak. Kita ada mesin dengan tulang belut. Yang tulang belut harganya RM2,036 dengan yang mesin kita ada RM2,666. Akak, harga kita hari ni RM2,95 Akak. Item baru Kak. Kak Hawa, item baru. Bukan item prelah dan bukan item lelong lah.